Bank Islam tawar penangguhan bayaran ansuran bulanan pembiayaan selama 3 bulan atau pengurangan 50% daripada komitmen bulanan untuk tempoh 6 bulan. Namun menurut Ketua Pegawai Eksekutifnya, Muhammad Muazzam Muhammad, tawaran bantuan balik bersasar itu hanya meliputi pelanggan B40 dan perusahaan mikro, dan pelanggan boleh mula memohon bantuan berkenaan bermula 23 November 2020. Bila kita kata yang B40 itu, maknanya dia tidak ada, kita kata tidak ada jumlah pembiayaan dia. Hanya siapa-siapa yang B40 yang berdaftar dengan bantuan BSD, bantuan sara hidup, boleh memohon kepada bank, dan bank itu boleh proseskan permohonan mereka, teruskan memproses. Yang kedua, yang seperti yang disebut di tadi, RM150,000 itu adalah kepada pengusaha mikro. Jadi bagi pengusaha mikro, dengan syarat dia, perusahaan dia tu mesti menepati, kita kata, definisi perusahaan mikro di bawah SME Corp lah. Dia adalah dia punya kategori itu, maknanya jumlah pekerjanya kurang daripada 5 orang dan sebagainya macam tu. Dan pembiayaan dia tu tidak lebih daripada RM150,000. Jadi bagi perusahaan macam ni, jadi kalau kita boleh bayangkan seperti atau pengusaha-pengusaha yang buat keripik, kan, kecil-kecilan macam tu kan. Jadi kalau pembiayaan mereka pun kurang daripada RM150,000 pun mereka boleh memohon, dan kita akan proseskan permohonan itu untuk di moratorium 3 bulan ataupun untuk mengurangkan installment itu sebanyak 50% untuk tempoh 6 bulan. Pilihan ini, jelas beliau, disediakan untuk semua pembiayaan yang telah diluluskan sebelum 1 Oktober 2020 dan tidak mempunyai sebarang tunggakan pembayaran lebih daripada 90 hari pada masa permohonan. Selain B40 dan PKS, bank berkenaan turut menawarkan pengurangan pembayaran ansuran bulanan bagi kategori M40. Namun, ia bagi yang berdaftar di dalam Pangkalan Data Bantuan Prihatin Nasional BPN dan mengalami pengurangan pendapatan diri atau isi rumah dan perlu membuat pengisytiharan kendiri mengenai pendapatan terkini mereka.